Até.要不了，啊，我的小妹，小妹，不，要不那个，要起来，不，给你，给你，不，我以为，哎，不，哎，叫上来，啊，对对啊，行行行行行，等等，帮你帮你，叫你，帮你，OK，停来，three two one，啊，叫啥吧，来上来，对，这个买，aku 这个买。Aku tolak mouse ke tepi, lepas tu shift tab terus. Shift tab. Shift tab. Shift tab yang Steam tu lah. Mari cari objektif dia. Ay, fast tag. Kejap. Fast tag. Okay, okay, sama, sama, sama. Macam ni, sini, sini. Dah, jom. Jom. Oh my god. Hackerman apa? Hackerman Mr. Robot. Apa ah? Satu pun nak satu, nak satu. I'm going in, boys. Oh shit, boy. What the fuck, Shami? Stream highlight. Stream highlight, boy. What the fuck, diri tu? For the views, for the views. What the fuck, diri tu? Apa Shami buat? Aku tak nampak. For the views, man. For the views, eh. I did it for the lulz. Kat mana, Pat? Langgar, eh. Imran! Drone! Ha? Takut, what? Kan? Apa dia? Apa? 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 Mickey. Fuck this shop! Oh my god, takut, takut, takut! Oh, fuck you, man! Takut! Oh, no, no. Boom, letup! Ya, aku, itu aku gelak ke. Oh. What the fuck? Asal dia je? Syamil, aku revive kau. Tak boleh lah. What the fuck? Weapon kau? Holy shit! Angga. Ah! Ambil weapon aku. Tak, weapon kau glitching out. Facebook mati dong. Hah? Facebook mati nah. Nah.